Okay, pada hari pertama kita orang sampai Sinaga, first thing kita orang buat, kita ke Kashmir Bikers. Kashmir Bikers ni adalah company sewa motor. Okay, masa kita orang sampai tu, kita orang berjumpa dengan owner Kashmir Bikers lah, nama dia Ayaz. Masa jumpa dengan dia tu, dia explain apa ni, road conditions, Zoji Lapas, semua and everything. And then they hand over dokumen motor. So basically kita orang ambil 5 motor lah. Dia 6 rider tapi 5 motor. So saya ni satu rider lah. So masa dia explain, dia brief apa semua tu, dalam hati macam ya Allah cepatlah. Hai, kita orang ni dah tak sabar ni, dah excited ni kan. So habis dia brief, dia hand over the dokumen, riding gear, helmet. Kita orang pun wrap apa semua, ikat sander bag kat motor dia, pakai helmet, isi minyak, boom! Terus gerak. Okay, untuk hari pertama kami ride ni dari Sinaga ke Kargil, kita lalu Zoji Lapas. Masa lalu Zoji Lapas tu agak macam kalut sebab dah pukul 1 tengah hari. Time tu masa kami lalu kawasan nak masuk Zoji Lapas, ada polis tahan. Then dia tanya nak pergi mana apa semua, dan kami beritahu nak pergi Kargil, nak lalu Zoji Lapas. Dan dia kata kami semua kena cepat sebab time tu dah pukul 1 lebih tengah hari, cuaca dah makin gelap. Dia kata mungkin akan ada macam ribut salji macam tu lah, atau hujan. So masing-masing semua macam okay, dah jadi stres lah sikit kan, sebab nak laju kan, jalan kita tak pernah lalu. Dan kita pergi je lalu. Untuk awal-awal Zoji Lapas tu okey lagi lah sebab dia off-road. Cuaca pun masa tu masih okey. Tapi tu dia punya intro lah. Tak tahu apa nak expect. Hanya orang cakap lah jalan tu bahaya. So bila kita lalu, baru kita tahu. Masa tu ais tengah cair, banyak lubang. Lepas tu ada banyak selut. So ada satu jalan tu, dia turun, masa menurun bukit, Mumu bawa Raja. So motor agak berat. So agaknya masa ride, tak perasan selut tu, terus terslide, jatuh. Tu agaknya drama pertama kita orang lah. Jatuh, tapi Alhamdulillah Raja sempat lompat, tak ada apa-apa isu. Motor cuma bateri tercabut, dia punya tempat kunci bateri tu patah. So agak penat juga dengan keadaan sejuk, nak tolak balik motor naik atas, masukkan bateri, nak ikat wire tu. Penat-penat. First time masa sampai dekat Zoji Lapas tu, kita orang naik gunung tu, mula-mula cuak gak, tapi sebab jalan clear kan, dia baru buka, best gak. Bila sampai ke atas tu, tengok signboard 11,000 kaki, cak weh, ya Allah, tinggi gila weh. Okay, tadi Muzi ada cerita pasal scene dia jatuh motor kan. Okay, kita ada lagi satu scene yang kedua, yang kita orang macam ni tau. Masa tu kita nampak ada satu jabatan tau. Jabatan tu memang cantik. So the reason saya lah minta stop sebab nak ambil gambar. So masa kebetulan stop ambil gambar tu, dah nampak macam langit dah gelap kan. Macam kita kalau kat Malaysia, langit gelap, of course nak hujan kan. Tiba-tiba snow turun. Masa snow turun tu, tiba-tiba ada satu kereta lalu depan kita orang and stop. Memang I tak faham lah apa dia cakap dalam bahasa diorang lah kan, orang Kashmiri. So mungkin dia nak bagi tahu yang ribut salji akan datang. So masa tu kita orang pun dah macam panik jugalah kan, dengan masa scene pertama yang Muzi jatuh tu. So kasut dia masuk air. So bila dah tahu snow ribut snow dah datang tu, so semua tim kita orang semua kabut lah nak sarung kasut waterproof. So masa time Muzi tengah sarung kasut waterproof itu, saya pegang ada macam satu tali tu, kena macam tempat pengikat kasut tu. Bila saya nak pas kat dia, dia terus baling lah. Itulah tu yang I panggil drama dia berdua. So masa tu saya dengan Bobby, eye contact. Bobby pun cakap kutip Raja. So pun saya pun kutip.
Itulah dia. And then kita orang pun cepat-cepat lah pakai kasut pun semua. Tapi kasut I alhamdulillah, kasut I memang waterproof. So I memang tak ada panik apalah, dan diorang yang panik. And then terus kita orang teruskan perjalanan. Tapi memang drama. Dengan visor tak clearnya masa tu, semua orang memang stres sangat. Dan kau ada cuaca keadaan masa tu, dengan visor kejap buka, kejap tutup, dengan gelap. Kalau I pun yang kat belakang pun tengok depan pun tak nampak jalan macam. Lepas tu nasib baik thanks to GV juga. So baju GV tu kita boleh daripada jarak jauh kita boleh nampak. So kami dekat berhenti dekat checkpoint tu, kat Dras. Kami isi borang semua. Time tu pun salji dah start baik. So ingat salji kot. Sonok Kita kat sini hujan. Lepas tu sana salji. Sonok main-main, lepas tu geng-geng Ami cakap kena stop dulu, tak boleh jalan. Tapi kami tengok time tu pukul 3. So rasa kena gerak ke kami try ke Semua dah tak fikir dah sejuk-sejuk ni semua kan. Lepas tu yang kita lalu kat Dras lah, kita punya lesson learn lah. Tapi tu macam mana sempoi lah jalan. Jadi kita sampai dekat hotel Respond tu pukul 8 malam lah, 8 malam. Sampai-sampai memang semua letih, letak beg apa semua. Semua dah ready untuk nak kemas-kemas, cuci badan apa semua kan. Nak makan lah, dinner. Nasib baik hotel tu dia punya staff dia memang terbaik lah. Layanan memang tip top. Hilang penat-penat tu. Dan kita orang semua siap-siap untuk makan malam pertama.